Masih lagi cuba dikejar, dapat di sana oleh David Da Silva. Suhaimi, Latif Suhaimi terlepas, whistle ditiupkan. Ah, Latif Suhaimi terperangkap dalam gerak pantas ke sudut. Oh, dia mengacah lewat dan susulan Litak. Oh, kesempatan. Ah, gol tandukan Azib Razovic. Hasil daripada asakan Hairi sebentar tadi dan sepakan jauh terus ke kawasan hadapan. Sentuhan yang baik. Ada peluang gol. Sharidin Bopoev. Menit ke-4. Di sana Casagrande ketinggian tandukan gol. Oh, kebangkitan Penang FC di Stadium Bandaraya. Di tengah pula menerusi Habib Harun dan juga di sini ada Muhammad Hafizal Alias. Gol penyamaan berjaya juga Penang FC.